Saya bukan daripada daerah sini. Bapak saya orang susah, saya tinggal Mesenggan. Kita tahu kutipan Mak Cik Lawas Nabi Muka dan orang kata dia dah jadi satu macam satu orang kata apa dah pecah tutup semua. So adakah Datuk akan rasa perlu film-film skop kena pecah lagi, kena dapat lagi? Itu kuasa Tuhan. Saya tak mahu mendahului Tuhan. Wah, saya nak, saya tak pernah dream dalam hidup saya berzaman saya buat film. Aku nak nenek saya sentiasa saya terima seadanya. Just you bergerak mengikut apa yang ada. Sebab kalau saya buat gitu, saya akan jadi stres. Bila you tak dapat capai sesuatu, Allah, kita rasa peras. Jadi saya buat first film, bayang amat, buat 1.1. Bajet murah ketika itu, RM3,000. Pemburu bayang, dekat 2 juta. You ingat tahu, tak tahu. I buat Semilu. Kawan-kawan kata, jangan buatlah film dan cinta ni apa kan. My wife, you buat you. I tengok you punya touch, you ada macam Hindustan sikit touch you. You buat. Saya rasa boleh. You ambil ni cinta Niawi. Apa ini apa? Dia kisah dia lagi tahu. Dia majalah. Itu jadi, I go with the flow lah. Bukan kata kita, oh target. Yang rampas 92, I collect 6 juta. You ingat tahu, Aziz Osman cakap, bang, abang nak buat 92, abang nak collect 4 juta. Abang ingat bang, itu bukan collection tu, itu lottery. Yang abang kena 4 juta tu. Jis, aku tak pernah mimpi, Jis. Aku dapat 4, aku tak mimpi. Aku dapat 2 pun, alhamdulillah balik modal aku untung sikit jadi. Itu sebab. Itu I amalkan sampai sekarang. Jadi apa gambar yang collect 90 juta ke, macam munafik. Collect, I tak pernah mimpi benda tu. Tapi macam apa yang berlaku hari ni, macam pada filem ni, saya bersyukur lah. Benda-benda yang saya tak pernah fikir, Tuhan izinkan. Alhamdulillah, walaupun bukan filem saya, kita membantu syarikat tu, anak saya mengarah gambar tu. Saya fikir, alhamdulillah, syukur alhamdulillah, dapatkan filem Melayu kita boleh cecah kutipan mengatasi gambar-gambar Hollywood. Tunjukkan slogan Malaysia boleh? Boleh. Nothing is possible. Gambar yang macam cerita Avengers tu, dia ditonton oleh 70% orang Melayu, 30% India dengan China. Kita ni, majority Melayu tengok. Kita boleh collect, kita apa mengatasi gambar. Satu kebanggaan dan syukur pada Allah. Kan? Itu dia. Tu dah sampai 100 belum? Belum. Sekarang kan gambar dah masuk 7 minggu. Of course, kutipan dah rendah lah. Boleh capai tak? Weekend. Saya tak tahu nak cakap. Kadang-kadang ada filem dia ada makan slow tau. Ada filem dia zup gitu tau. Bagi saya untuk sampai ke 100 tu ada kemungkinan. Saya tak boleh kata yes, saya tak tahu. Tapi dia dalam perjalanan lah. Sebab sekarang banyak filem baru buka minggu depan kan. Call pun walaupun kalau collection tu bagus sekalipun, kalau dia nampak dia kena kurangkan show. Dan gambar ni pun ada hikmah dia pula. Gambar Thor tak masuk. Filem-filem besar tak masuk. Filem Melayu tak masuk kan. Jadi dia dapat ruang yang luas. Tapi sambutan dia, kalau sekiranya banyak filem yang blockbuster masuk, masalah dia hall. Kata dia main satu hari, katalah dia main 30 show. Oleh kerana dia filem-filem besar, dia bagi kau 10 show. Yang aku tak boleh makan besar. Bagi saya, tapi gambar ni ada kekuatan, ada strength. Saya tengok filem pertama ni masa saya dah banyak kali tengok lah dalam studio. Saya tengok gambar, saya ada rasa gambar. Saya rasa gambar boleh pergi tapi saya tak boleh cakap berapa lah. Rasa saya rasa 20 juta tu boleh pergi. Rasa mati cakap lah. Tak berani cakap lah. Rupanya lebih betul. Sebab saya tengok gambar tu, saya boleh bersebab. Saya ingatkan saya seorang. Wah, saya bersama. Dia bersebab kan. Saya tengok, saya pun sebab. Saya ni sensitif orang. Tengok anak jadi sebab saya menangis tadi. Kan? Because saya tahu saya rapat dengan Syafiq. Benda-benda dia. Tapi bagi saya satu kebanggaan kepada Malaysia. Perindustri apatah lagi filem ini dia buat oleh anak bangsa kita sendiri. Sebuah syarikat baru iaitu syarikat Kembara Studio yang mengalami kegagalan 2 kali buat gambar ni tak jadi. Dia panggil anak saya. Anak saya pun dalam confident dia pun yes or no. Tapi dia beranikan diri. Tapi saya pun cakap dia kata boleh siap 2 bulan. Saya kata Syamsul gambar ni perlukan masa sekurang-kurang dia 90 hari syuting. Dan betul. Dia gambar tu dia buat makan masa yang panjang dekat 100 hari. Datuk nak tanya, bila filem epic macam Mat Kilau berjaya ramai yang kata banyakkan lagi buat filem epic. Bukan dari skop sendiri ada plan tak? Memang kita ada plan. Tapi tak tahu bila lah. Benda ni kita tak mahu tergesa-gesa. Macam dulu filem gangster. Filem gangster laku. Jadi semua orang nak cerita gangster kan? Bagi saya, pengalaman saya, dia bukan kira genre filem gangster. Ini zaman cinta. No. Masa gangster pada zaman tu, waktu gangster sekali lahir filem Ombak Rindu. Saya tengok gambar saya suka gambar tu. Ombak Rindu ni kutipan tinggi 10 juta. Kan? Sebab konten filem tu relate ke orang ada rasa kan, dan rezeki lah kan. Jadi jangan kata orang nak semua. Saya jumpa orang tok saya nak buat ni, nak canggih ni, silap tu boleh buat, tapi jangan ingat semudah tu kan. Bukan semudah tu buat. Sekarang banyak aku nak buat jetuk janggut atau apalah buat jentuk dia jangan terikut-ikutlah. No, dia balik pada konten. Oh, sekarang bagi saya kalau cerita apa ni Mat Kilau ni tak ditayangkan, saya rasa orang tak confident kan. Tapi Samsung pernah bercakap dengan saya dulu, dia kata apa pun pa kena buat, kena commercialize. Dia beritahu kena commercialize kan. Maksud dia elemen-elemen yang tak berjemu ke penonton. Tak berjemu ke penonton. Kadang-kadang kalau cerita sejarah pun sekali melerit itu orang mantuk lah. Dia pergi sekali dia tidur dalam panggung. Cerita sejarah apa sekalipun you kena modify kan, sesuaikan, olahkan.
Dan you sebagai penonton akan pergi rentak cerita. Ada orang kata, kenapa dia tak buat Mak Kilau ni siapa? Buat perwatakan yang awal-awal siapa? Memang boleh. Syamsul boleh buat, saya tahu. Kalau saya ikut sejarah boleh buat. Tapi, boleh. Itu dah banyak kali orang buat. Si macam Syamsul kata, sin sungai dia buat kampung, ada float kan? Tak salah. Tapi, zaman hari ni, dengan zaman social media hari ni, dengan zaman handphone, orang semua nak cepat. Nak cepat kan? Itu yang Syamsul dia buat starting dia, tu rekaan tu kan? Dia buat bentuk lain. Pasal ini bukan kata sejarah, dia buat daripada ilhamkan daripada sejarah Mak Kilau. Ada babak-babak tertentu yang Mak Kilau terlibat. Jadi ada yang betul, ada yang fiction. Itu beza dia. Bila ada orang kata macam legacy scope production tu, Dato' Syamsul, macam apa sentuhan magis tu kan? So adakah memang betul ada darah seni yang mengalir dengan dekat anak-anak Dato' atau Dato' memang push orang daripada dia? Dia begini, saya sebenarnya saya tak pernah push. Saya bukan daripada darah seni. Bapak saya orang susah, saya tinggal Mestenggan. Saya peminat tengok cerita-cerita cowboy, cerita Hindustan, cerita Melayu semualah. Tapi bila saya buat filem, saya masuk dunia filem, saya masuk bidang filem ni, saya nampak, baru saya tahu apa yang arwah bapak saya kata. Indah khabar dia rupa, zaman saya, jam tak ada finas, tak ada TV, tak ada apa kan. Jadi itu mengajar saya tentang erti kehidupan, hidup tak boleh dengan glamour semata. Itu yang saya buat, jual kereta, jual tu. Sebelum tu saya pernah kerja bakar mata. Masa umur 18 tahun, saya kerja 10 bulan. Bapak kata, jangan buang masa. Pergi buat kerja. Aku tak mampu nak bagi kau duit. Kerja bakar mata, RM7 gaji. Hari ni kalau berapa? 70. Tu jangan roti canai, 20 sen ni. RM7 satu hari. Jadi macam hari ni orang kerja gaji RM7 kan. Jadi itu proses tu lah. Dan kebetulan bila saya banner syarikat, saya macam-macam, saya buat drama TV. Saya nak buat filem dah lama dah. Isteri kata, you si buat filem. I buat filem selepas saya buat 60 drama televisyen 5 tahun di RTM. Itu proses pembelajaran. Saya kaji filem, tengok apa ni semua. Takut nak buat. Takut duit ada. Duit drama saya untung, saya tak buat apa. Simpan. Kemudian apabila datang filem Fenomena, Aziz main. Omar kata, you, jom. Dia balik kerja MS, ambil dia. I nak tengok cerita Fenomena. Kita I pernah tengok. Jom. Dia balik kerja je, terus parking kereta kat audien tu. I tengok. Tengok gambar. Sono ada pun lagu dia apa semua kan. Aziz Osman 27 dah buat filem. You sekarang dah masuk 35 Yus. You buat filem lah Yus. Itu kisah ni. Itu start I buat filem pertama kan. Tapi hati-hati. I tak nafikan. I hilangkan shock sendiri lah. Ingat hati-hati. You pergi perang ni. That's why lah. Benda-benda my wife banyak bagi input. I tak nafikan. Dan jangan kita ego mengatakan your wife tak apa. Jangan. Dia penonton. Dia pernah campak tu sikit. Dia cerita apa ni? Murai marah. Tapi betul apa cakap dia. Strategi macam ada. Kita orang filem kadang ego. Ha, kan? Ha, jadi alhamdulillah lah bagi saya. Kemudian bila saya berkarya dengan izin Tuhan, bukan sebab kita yang terbaik, tidak. Filem-filem saya dapat sambutan. Saya menguasai dekat satu dekad industri filem. Drama-drama TV saya pergi dua kerja. Filem saya buat, drama saya buat. Sebab apa? The survival. Macam anak saya tak minat drama filem. Drama tak minat. Dia minat filem. Dia terpenat. Macam mana bapak aku fikir buat drama buat filem? Saya survival. Jika kita company kita baru bergerak. Ha, nak buat juga filem-filem besar ni, takut. Ha, tapi alhamdulillah anak saya teruskan. Dan diorang ni teruskan kerana Syamsul Syafiq dapat praktikal daripada drama-drama saya. Dia buat drama Geras, dia buat cerita Sembilu Kasih saya tengok. Dan orang station kata, Datuk, anak you. Eh, bagus. Shot-shot dia cantik, nampak lain. Ha, nampak? Itu start. Kemudian saya bagi dia peluang mengarahkan filem apa tu. Dia buat Care Drift kan. Saya reject skrip Syamsul, berkali saya reject. Dia baca mula-mula tengok, dia tak ada tu. Lepas tu, saya bagi mak dia baca. Mak dia cerita apa? Bapak aku cerita, aku faham. Baca, kau tak faham. Dia mengamuk. Dia tak nak buat. Tapi saya kata, buat. Kamu tengok tak batang pokok tu? Saya bagi contoh batang pokok. Batang pokok tu paksi cerita. Paksi. Yang ranting ni, subplot. Saya beritahu dia. Barulah dia tu, kemudian ada sepupu dia, siapa? Rizal. Rizal jumpa dia uncle. Dia kata, buat. Uncle bukan uncle nak tolak skrip tu. Tapi kata, kalau ke pandai mengarah je, kalau cerita dia tak sesuai, itu kisah dia. Dia buat KL Brief. Alhamdulillah. Tengok simple story, tapi tak apalah. Ada dia paksi cerita. Alhamdulillah, gambar tu dapat sambutan kan. Dan dia meneruskan perjuangan. Syafiq pun buat practical dengan saya melalui drama-drama. Alhamdulillah bagi saya. Ini semua cara tidak langsung. Kita orang tak paksa dia, minat datang sendiri. Dan kebetulan, dengan izin Allah, Tuhan berkatkan di mana dia mewarisi perjuangan saya, teruskan perjuangan saya jadi satu legacy kan. Saya tak pernah mimpi benda ni. Bapak doktor, anak sebelah sini doktor, itu je. Saya tak ada plan. Macam Abang Abang Tiga ni macam mana pula? Dia punya, orang kata apa, peningkatan saya nampak dia banyak improve dari segi persembahan dia lah. Persembahan dia, jalan cerita, style dia. Because saya pun tidak boleh terikat dengan saya punya fahaman. Ada benda yang saya tak suka, orang suka. Okay? Ada yang saya suka, orang tak suka. Jadi kita kena dengan usia saya sekarang. Jadi bagi saya, okey. Sebagai seorang pembikin filem muda, dia ada kelebihan dia. Tapi okey lah, bila dia akan menghadapi tekanan because of tengok abang dia berjaya-berjaya kan. Takut apa? Jangan takut, kata. Dan bersyukur, kau buat gambar, kau pun banyak gambar-gambar filem-filem yang kau buat, banyak sukses. Satu dua tu biasa. Itu pun bagi saya tak rasa alat. Dia buat cerita apa ni, Sam. Dan bersyukur kata, jangan buat apa ni gambar. Dia kata, no, sir. Bagi bapa. Dia buat.
Saya pun nak kena kelainan dalam apa ni filem-filem scope Russian. Ada buat gambar-gambar kisah psycho thriller kan. Bagus. Gambar tu pun kita rugi tak banyak. Kita collect dekat 2 juta juga. Tolak-tolak TV long term kita balik. Gambar dia semua kebanyakan ke atas daripada 1 juta dekat 2 juta. Desolasi. Dia baca skrip dia. Itu good idea. Tapi nak jual ni payah tu. Itu lepas macam mana buat? Kita tak pun buat. Lepas suka gambar ni. Something. Dia buat dengan CGI, KL, tak ada orang kan. Jadi alhamdulillah saya happy gambar tu. Tapi sambutan dia kurang, 1 juta lebih saya collect, alhamdulillah. Sampai dengan kajuk, ini jangan kajuk. Jangan sambutkan diri kau dengan abang kau. Abang kau lain kan. Nah, dia ada demi Tuhan lain kan. Kali Syamsul tu otak dia, otak lebih pada komersial. Tapi baguslah, saya suka. Kita survival company, elok ada gitu. Pernah tak dua-dua orang nak kerja sama dulu? Siapa? Film. Betul projek ada tak? Syamsul siapa? Dengan Syafiq. Syafiq tak masalah. Oh. Ha? Dia masing-masing lah. Bagi saya mungkin Syamsul ada dia punya filosofi. Faham. Filosofi. Bagi saya pun mengidam macam itu juga. Saya rasa kan, tapi kalau nak buat dua pengarah satu filem, dia mesti ada kompromis. Tak boleh kata ini aku nak, ini aku nak, bergaduh tau. Dia kena ada kompromis. Itu betul. Kan? Tak apa, bagi saya syukur tengok Syamsul dah berjaya gitu. Alhamdulillah. Saya harap dia kuatkan semangat dan hati-hati dalam kehidupan lah. Apa-apa bermula daripada rumah. Kan? Itu. Saya rasa orang yang boleh benda ni.